حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. روتان دي بلاجر إن شاء الله. حكي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله baik malam ni insyaAllah tak akan mulakan rawatan. Setelah lama saya tak buat live di Facebook Singa, di mana sebelum ni saya pergi umrah. Alhamdulillah sekarang betul-betul dah tugas seperti biasa lah di rawatan Singa di Bidung, iaitu rawatan Islam Datuk Singa 4-4-4 insyaAllah. InsyaAllah. Waalaikumsalam pada Amin Salam insyaAllah. Minta kepada yang baru saja masuk live pada malam ni, minta tolong share-share sikit insyaAllah. Semoga sekali dikemudahkan Allah insyaAllah. InsyaAllah kita akan mulakan rawatan untuk sakit pertama untuk malam ni insyaAllah. Tan. Yang nak berubat ke orang? Suara dengar. Ya, waalaikumsalam pada Emir Salam insyaAllah. Di mana tu? Dalam ni? Tanah tu, dekat dekat sini ya. Jadi macam mana? Baru lagi lama lah. Dan dia umur apa tu? 17. Dia nak SPM dalam bulan 2 lah. Bulan 2 lah. Telefon SPM lambat lah. Sebelum tu biasa pergi berubat mana? Biasa. Kebanyakan perawat duk abang ni lah. Tengah gua sekolah. Lepas tu, lepas berubat dia jadi apa tak? Kut tu tiba abang rasuk pun tak ada lah. Di hospital biasa cek tak? Ikut belakang tu. Doktor abang tak ada apa lah. Semua clear, nombor tak ada apa. Saya nak tanya mengenai mimpi lah. Biasa mimpi pet-pet macam ni. Ikut ada mimpi jatuh tempat tu mimpi ke, mimpi ulang ke? Tak ada. Mimpi pet-pet lah, tak ada. Dia jadi macam mana? Bila di sekolah tu dia rasa macam tak selesa. Oh, dia rasa ada orang belakang. Di rumah ada dia pepek aku dia dengar bunyi apa ke. Selalu kena pindih. Selalu kena pindih. Ya Allah, aku datang sini berubat kerana Engkau, ya Allah. Jika ada gangguan dalam diri, ya Allah, keluar dan berhenti selama ini. Ta'am juga kaya yang berhenti dan berhenti dan berhenti dan berhenti dan berhenti dan berhenti. Ya Allah, kula. Bismillahirrahmanirrahim.
الشافي باسم الله الكافي باسم الله المعافي باسم الله الوافي باسم الله رب السماوات والارض. بسم الله الذي لا يضرك مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضرك مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله الله المستمد المستمد الى حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ان ولي الله الذي نزل الكتاب وهو اتقن الصالحين. حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضرك مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. كافه يا عين صاد. حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Dapat hari lima ya, sahaja lima.
selama bidang pelatihan yang saya nak buat pada orang yang mungkin dia tidak sampai tak di sekolah tapi nak bangkit, takut nak makan, takut sampai ke tahap makan pun dia pantang. Makan okey tak? Thank you.
والله غالب على أمره، يا حي يا قيوم يا إله أنا وإله كل شيء إلا أنت. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب كل شيء. Selesai untuk rawatan pesakit utama dan insyaAllah kita teruskan dengan pesakit yang seterusnya insyaAllah. Baik, next. Baik, salam pada yang memberi salam insyaAllah. Untuk semua yang baru saja masuk live pada malam ni, untuk kita sama-sama berselawat insyaAllah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Cuba nak. Saya buat live dari tadi. Mungkin lain ke? Sebab ni hujan lebat ni kan? Haa, okey boleh. Tak kan? Haa, okey boleh. Saya live sekali lagi lah sebab lain tak apa-apa nak elok.
Alhamdulillah sahaja. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, minta yang baru saja masuk live malam ni, komen sat, dengar tak suara? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, minta yang baru saja masuk live pada malam ini, komen sat, suara clear tak? Okey, baik, insyaAllah. Terima kasih Tuan Mio Safuan Safudin. Baik, insyaAllah. Baik, kita teruskan dengan rawatan untuk pesakit yang seterusnya, insyaAllah. Sebelum ni kau suruh pergi berubat di mana? Oh, duduk Sabah. Kita tengok program di sana. Tapi yang tu tak mana. Jauh-jauh tu pernah mati juga. Dah tak berubat tu lagi. Sebelum ni ada jadi PFL, aku ada mimpi. Selain itu, mimpi lain lah. Mimpi jatuh tempat tinggi ke. Mimpi budak ke sampai tu. Bukan, saya tu waktu rampau cipta orang tu kan. Lalu mimpi tu juga lah. Jatuh bangunan. Tapi kalau macam mana, besarnya dah berubah lah. Dah tak mimpi dah macam jatuh. Cuma saya pernah mimpi dengan gelitan. Saya pernah tak ada jatuh macam tu banyak. Saya pernah mimpi yang apa? Bersetubuh dengan gelitan. Bersetubuh. Waktu tu dia sabar lah. Tapi yang tu rasanya Yang main tu semua orang tak tahu. Contoh macam ada kadang-kadang tu dia rasa kadang-kadang terbuka kat sini tak terus ke situ. Di rumah ada jadi kejadian pelik-pelik aku nampak ada bayangan lintasan ke tak ada bunyi-bunyi pelik-pelik tu jalan. Di mana di kampung? Ada juga kadang-kadang dia start ni start dia baca buat ni sebelum baca. Kami dah lepas tu sebelum tu anak pun saya tidur semua kat rumah tu kami dulu tak tidur dia tidur bila dia tidur baru tidur. Satu satu siap jawab tu baru lepas sikit kan so minta izin lah baru kita juga insyaAllah asyallahu la ilaha illahu anhu wa khalifu wa khalifu la asyil azim bismillah ladhi la yadukhu ma'asyu ni syaitan fil arabi wa la bisa. Baik, buka kanan pejam mata istighfar 3 kali astaghfirullahaladzim
Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Niat dalam hati, ya Allah, aku datang sini berubat kerana engkau, ya Allah. Sembuhkan diriku, ya Allah. Kau keluarkan gangguan dalam tubuhan, ya Allah. Permudahkan, ya Allah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم السلام عليكم نجمنا روح يا قدم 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 جسد قدم روح بسم الله توكلت على الله بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين والله غالب على أمره يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم جيك ada gangguan dalam kepala Allah kau getarkan jari jemari ya Allah kalimat la hikmah fi syarri ma khalaq bismi حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضرك مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله بسم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضرك مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله بسم الله توكلت على الله بسم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين والله غالب على أمره يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضرك مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله توكلت على الله بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضرك مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أرسجين أرسجين أعوذ بكلمة الله حكمة من شر ما خلق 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضرك مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
العظيم. بسم الله. الله أكبر. قص يا جين. Keluarkan Allah dan balik kepada Allah yang telah melekat di urat darahmu Allah. A'udzu bi kalimati la hitamati min syarri ma khalaq wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillah. Tak tahu lah. Sepanjang saya rukiah, siapa nak asal sama? Cuma masa kita tanya belah ni macam ada kebah-kebah sikit tu. Tanya belah kiri, tengah. Tanya belah kiri, rasa macam kebah-kebah sikit lah. Badan langsung ke tanah? Badan lah. Macam tak ada apa tu? Tak ada. Sebelum ni bawa dia sakit pun lah? Rasa sakit yang cucuk lah. Ke asal ni kot. Saya tengok kembung. Kalau saya makan macam ni, saya sakit ke apa semua tu, Allah Alam, tapi memang saya tak besok. Tak susah. Ni soalan sebegitu sebenarnya. Seorang bila orang nak bersama ni, dia rasa macam panjang ke terus, dia kebatan. Macam dia pernah bila nak bersama, dia macam tak punya keinginan, aku tak nak. Dia sebenarnya ni, saya rasa sesuatu juga dia, dia kan nak imunasi betul ni, dia macam blocking. Sampai yang cepat, macam dia, itulah kadang-kadang benda tu kena diet yang terlalu lama lah. Jadi bila duduk sama, bila duduk sama-sama, jumpa rasa macam berat, rasa macam berat. Tapi dia duduk jauh, rasa rindu. Ini saya nampak ni lebih terasa pisah. Itulah je, itulah kadang-kadang dia kena menyampuk kat dia. Tak cuma apa, macam saya kata putih juga. Dah lama dia, dia belum nikah. Dia nikah 2013. Time tu, memang tu punya hubungan tu memang dah connected lah. Dia pun kena, saya pun kena. Tapi yang dia dah ubah. Kalau lagi zin, dapat dah anak keluar. Tapi benda tu saya rasa macam sama orang ni. Memang saya rasa macam ni pun terkejang. Macam benda ini jadi kurang lah. Memang kurang buk lah. Kita orang sama kadang-kadang kita ni, kalau bini kita pun kita ada imunasi. Betul kita lah. Tak ada orang kerja macam tu. Dan nafsu pun dia macam terpekat. Macam terpekat. Tak memang. Kalau macam learn pun, terus dekat renek pun. Dia tak tetap. Patutnya tetap. Dia bukan macam tak penuh. Susah tak? Badan dia tiba, badan dia digatal. Dia kosak pun semua tak nak. Dia berapa jam? Bukan saya berjaga. Dia pergi yang konten juga. Sampai 2-3 tadi tak sampai. Sampai 3. Dia pergi ke dalam. Tak ada tidur. Bila saya kadang-kadang duduk ni. Sebab saya kena duduk bila dah duduk. Ataupun kena sini. Kau macam mana aku rasa. Saya rapat dia rasa kena besar. Kena besar. Memang ada orang tak. Ada apa yang pihak yang tak berpuas hati. Memang apa. Sebab aku nak kena ni saya rasa dia kena kena nikah lagi. Bila kena kena belah belah kena kena. Benda kecil kadang gaduh jadi besar. Betul tu, benda orang lain pun dibatkan skala yang besar. Benda orang lain pun jadi pelik juga. Benda satu pun jadi pembenci. Benda orang tengok kita macam tak berhenti. Benda orang kat kita. Seolah kita jadi tenggelam benda orang ni. Aku macam tu malam ni kita tak terbat. Kita akan buat ikhrah pemutus kan. Kita terbatal kan. Macam ni. Dia terus dia punya sama sebab dia memang rangkum maksudnya hak yang hubungan macam mesti tu memang dia pemisah memang tak efek pada hubungan hubungan kelamin salah satu yang lemak dan kacau kadang-kadang macam abang kata salah satu tanda dia tu lah juga bersama tu kadang-kadang bila ni ada sampai satu tahap ada sakit-sakit ni bila nak bersama lepas tu pula jauh yang sama dia itu salah satu yang sama. Kalimat Allah itu menjadi syarh lima orang.
wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ikut saya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Tuhanku. Ya Allah ya Tuhanku. Kau yang Maha berkuasa. Kau yang Maha berkuasa. Kau yang Maha mencipta. Kau yang Maha mencipta. Kau yang menciptakan. Kau yang menciptakan. Tujuh petala langit. Tujuh petala langit. Tujuh petala bumi. Tujuh petala bumi. Kau yang menciptakan. Kau yang menciptakan. Jin, syaitan dan iblis. Jin, syaitan dan iblis. Aku. Aku sebut nama Muhammad Mahfuz bin Hussein. Anak kepada. Anak kepada nama ibu Siah binti Ibrahim. Dengan ini ingin memutuskan segala pertalian jin sihir yang telah dihantar ke atas diriku atas tujuan khianat yang telah melekat di tulang belulangku dan di urat darahku dengan berkat doa kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim Hasbunallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim a'udhu bikalimatil hikmati min sharri ma khalaq أعوذ بكلمة الله حكمة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله حكمة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Boleh balik sekali apa bakar ke? Sampai dia mahu bakar. Bila bang ikut saya tadi apa orang sebut bila buat ikrar pemutus apa macam mana kita kadang tak pandai nak habak lah masa macam mana orang cuma apa kurang kan kaki saya sejuk kaki sejuk lah rasa berdebak dah kalau berdebak juga tak tapi badan dia sejuk lah sejuk untuk esok ni kita boleh buat mandi lah. Ya, cara mandi sehari 3 biji limau. Limau ni belah tengah. Belah tengah sehari 3 biji. Perah dalam baldi atau besen. Garam ni cukup sedunak. Lepas tu dah gaul semua dah perah semua. Ubah yang baik penuh. Mandi selepas asap dalam pukul 5 atau 5 tengah. Habis saja mandi. Kutip limau ni, terus buang limau. Ayak ni kena boleh buat mandi bilasan yang tak. Ya, limau ni buang atau sampah tak? Ini juga orang limau ni sedut pisau dalam badan. Takut nanti akan kentian ke orang lain. Limau tu ni rosak-rosak badan. Tempat mana ayah sakit tu. Yang mana rosak keluar angin kan. Rosak-rosak. Habis semua mandi ni kutip terus buang juga. Buat mandi ni selama 3 hari lah. Dia akan dasar. Dia akan pukul segera dia dasar. Dalam pukul 5-5 semua. Ayah ni buat minum lah. Minyak pasu ni misalkan ni lah. Minyak pasu ni lepas tu tak kata ni rumah duduk beli apa ni hak yang pokok tu agar hak dia ada kita ronjek kat pagi macam tu lah. Kalau dia amat minyak pasu ni lah tak kisah dia mana-mana orang pasu. Kami usah rawat tangan ni ambil jual juga sapu 20 tahun dia. Jangan pakai sapu di tapak tangan ni basah ni pakai sapu sedut tahan buat 3-4 kali kalau sapu baru. Kalau asal tak cakap juga orang nak sedut, tahan ibu. يا حي يا قيوم يا إلهنا وإلهكم الشيء إلا حول ولا قوة
لا إله إلا أنت يا رب العالمين. Ini saya ni siapa tu kalau dok mayat dia untuk sementara waktu ni dia nak kita dah tempat sebab dia nak bila kita balik dalam di rumah ni dia tu tempat tempat mana tu dia nak tu ini macam mana tu sebab situasi saya ni dia nak bila dia melibatkan melibatkan kalian ni yang betul tak kalau dia beri tunjukkan saya sebagai anak lelaki ni kadang-kadang aku tertekan sikit eh. Dia orang tepuk dia orang tepuk dia orang tepuk dia perut kepamatan yang macam tu lah. Masalah dia balik, sebelum saya balik lagi dia akan bagi mudarat lah pulak. Tu lah minta nasihat ustaz ni pun lah. Perut dia ada orang Allah. Orang juga kalau macam nak berdepan dia pun macam tak elok elok lah. Mungkin ada orang yang dia pun tak. Kalau orang tua ni besok dia pun cepat terasa. Dia pun tak tahu aku. Dia sedih balik. Kadang-kadang dia duduk. Dia kena duduk orang sedih. Orang tu tak tengah pun. Nak sembang, nak bersyukur, nak sayang, nak pasal kami siap. Itu ada perbuatan kami yang yang apa yang tak suka, macam mana apa. Tapi pada awal itu memang saya tak suka dia ni. Dia boleh hold dia ni lah. والله غالب على أمره يا حي يا قيوم يا إلهنا ولا أقول بشيء إلا الوحيد لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بك من كل حكمة من شر من خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله yang kalau tak kalau tu boleh tambah boleh insyaallah bawa ke mana untuk pagar macam mana boleh tak insyaallah untuk pagar rumah boleh ayak dia masuk ke rumah nak lagi bagus azan dulu pak penjuru habis azan pak penjuru rumah akan masuk ke tu dia macam yang kursi sepanjang sepanjang nak spray tu pun macam kursi cuma dia ada ayak tu yang Pak Yang, Pak Yang ni balik oh. Betul. Bakat dalam kawasan rumah apa lah? Tak ada. Cuma jangan bakat dalam rumah lah. Yang baru saja masuk ni, kalau boleh komen site, dengar tak suara? Ya, waalaikumsalam pada Min Salam insyaAllah. Ya, kandaku Man Suliman insyaAllah. Alhamdulillah, waalaikumsalam. Alhamdulillah, sihat. Sihat, alhamdulillah. Next. Baik, insyaAllah kita akan teruskan rawatan untuk sakit seterusnya insyaAllah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kandaku Farizwan Jamaluddin. Ya, insyaAllah. Duduk. Nak duduk atas? Baik, insyaAllah. Saya rasa keadaan ni lah. Ya. Apa itu ubat ni lah. Kadang-kadang memang sekali tu jadi juga. Jadi tu jadi. Tapi sebenarnya hari ni buat sebulan kan? Ha, sebulan. Macam mana lepas berubat ada perubahan? Ada. Kira banyak ke sikit perubahan? Banyak lah kan. Banyak kalau kita tak ubat dah kat online. Alhamdulillah. Semua
Pakcik pakcik dia suka penat. Dia nak tahu nanti jalan tengok macam mana. Tengok dia. InsyaAllah tuan-tuan, hari kita berubat malam ni salah satu rawatan. Kau tahu rawatan susulan lah yang pernah berubat di sini sebelum ni. Alhamdulillah. Boleh cerita sikit tak? Sebelum ni sakit macam mana? Lepas berubat saya macam mana? Saya tak lena tu. Buat semayang tu nak taubat, lepas tu buat wujud, lepas tu tidur lah. Lepas tu tidur lah. Lepas tu mas, lepas tu kalau tepah dia tak mau tidur, daripada awal dia tak tidur lah. Tak tidur, lepas tu cakap esok lah. Sampai akan esok pula. Tak lena. Lepas tu miamai tu, saya kata tak nak lah. Nak makan berubat ni, bukanlah kata dia yang berjaga kan, nak berubat anggar lah juga. Ya Allah tak ada berjaga. Tapi kata usaha dia tu, doa dia tu hama kebuli juga. Semua tak izin Allah tu. Izin Tuhan. Lepas tu makcik nak tengok pakcik lah, pakcik ni. Dah berubat lah. InsyaAllah. Boleh tahu tak pakcik tu jadi mana selalu? Dia baru jadi bulan ni, yang satu ni. Dua bulan ni tak ada ni lah. Klinik Halimah, lepas tu dia bagi makan ubat. Lepas tu tekuk-tekuk, lepas tu bila tengah malam ni dia jadi penat. Dia jadi penat tengah malam tu lah. Lepas ni dah tak kira awak tu mana. Dia makan pun tak lalu, lepas tu dia... Duduk depan ni lah? Ya? Duduk depan tak apa? Duduk depan ni. Mimpi pelik-pelik besar lah tu. Sebutlah mimpi jatuh tempat tinggi ke, mimpi ulang ke? Saya ingat saya mimpi je lah. Tapi dia badan tu rasa penat lah. Bukan dia penat, sebab ada waktu-waktu dia lah. Ada waktu-waktu dia penat. Lepas tu kahok dia tu dia tak mau pecah. Dia duduk kok-kok tu. Di hospital doktor mak kata apa? Doktor kata apa ni, dia kan ada kenciman ni. Ada kenciman ni. Tu yang dia mak kat kata nak lingkungan Abang Syah lah. Yang dia ni kata ada ubat tu dia ni. Ah, okey tu. Abang Syah ada ubat. Dia nak ambil lah pasal duk kata lah kat nanti kata dia kena lupa dengan Mak Syah boleh lah minta ubat macam mana. Kan dia kata buat dengan dia pandan. Ah, betul. Dapat hati nanti saya semua tanya lah Abang Syah kot. Takut ni dah ni, stok banyak habis. Kenapa lah? Banyak stok barang-barang banyak habis dah ni. Dia pun nak di stok balik barang-barang. Ya. Yeah. Sebab ni. Apa macam nanti saya cuba tanya Abang Syah kot ada lagi. Ada apa nanti. Untuk malam ni saya rukiah tu, ke scan tu. Ada gangguan ke apa badan tu ataupun berkemungkinan sakit yang melibatkan sakit moden lah ataupun sakit hospital apa kan. Tak apa. Depan ni tak apa. Niat dalam hati, Ya Allah, aku datang sini berubat kerana kau, Ya Allah. Jika ada gangguan dalam diriku, Ya Allah, keluarkan, Ya Allah, keputuskan, Ya Allah. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illallah wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallah wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallah wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallah wal hayyul qayyum wa atubu ilaih.
قدم قلم قدم بسط قدم روح. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله توكلت على الله. بسم الله توكلت على الله. حسبي الله ولا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي صلى الله عليه وسلم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. والله غالب على أمره يا حي يا قيوم يا إلهنا وإلى حق كل شيء إله واحدة. لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. حسبي الله لا إله إلا هو عليك توكلت وقرت العرش العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إلى الله السميع البصير يعلم ما بين أيديكم وخلفكم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وجاهدوا في الله حق جهاده واجتبكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقتصموا بالله مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الذي لا يضرخ مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله. بسمح توكلت على الله. لا إله إلا الله. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضرخ مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله السجين السجين يا كرواه لقول كبرين الله ينطلح بلك إبراه لرحمة الله. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله كلوار كن الله قدوس كن الله لقول كبرين الله ينطلح بلك إبراه لرحمة الله. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله. بسم الله توكلت على الله. بسم الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الشافي. بسم الله الكافي. بسم الله المعافي. بسم الله الوافي. بسم الله رب السماوات والأرض. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله. وتسكن الله من قلبه بلاني الله ينتلح بلكاء بأورا درهني الله hancurkan ya Allah, keluarkan ya Allah gangguan dan keberanian ya Allah yang telah menempel bilang-bilang ya Allah. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Bismillah. Allahu Allahu wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله. بسم sepanjang saya baca tadi cik dah rasa macam mana? Dia lupa. Di rumah biasa jadi tak? Tidak gigi hidup ketat ke? Pasal tak? Tak tahu pasal jadi buat pasal yang lain tu dia. Dia sendiri, maknya sendiri tak boleh cakap sekali. Dia tak tahu nama dia. Lama lah, bertahun-tahun ni. Jadi pasal tangan dia tak ketat? Buat dia gangguan.
kadang-kadang pun pakai tukar-tukar semayang mak boleh mak ni kadang-kadang baca tu kau akan nak wajib nanti dia kau buat kami ni anak nak wajib dia kau buka baca kencimbang yang dia tinggi dia kata tu kadang-kadang dia gelok dia gangguan lah. Ada gangguan sikit lah. Oh, sikit lah. Ya, ini lebih pada tepiah sebelum ni. Tepiah di rumah. Lepas tu, mak cakap, kau makcik ni dah kacau kat tanah tu kan. Kadang-kadang dia mak orang dengan abang. Aduh, dia dah semayang dia gelok. Kau kata, kau mak dia kata, mak dia kira gitu. Ini lebih pada tepiah ni. Hak yang makcik sepuluh ubat tu ni kan. Kena sikit pun makcik. Sebab tu dia berubat makcik kan. Makcik tak buat kelapa kan. Dia baru rela nak berubat lah. Kadang kita ni bila kita sakit, kadang kita ni macam orang tengok kita ni tak sihat, tapi kita duk rasa kita sihat. Dia kata macam tu. Kita duk rasa kita sihat, tapi orang lain tengok kita ni, kita jadi sakit. Kadang bila orang sakit, dia pun tak perasan dia sakit lah. Itu permainan, kata apa, permainan jin. Dia ada kawan, anak gila sebelah tu, dia ajak makcik tu berubat, tapi dia kata nak tidur, dia ajak tu berubat tak siang. Lebih siang. Lepas tu kakcik dia kata, wah, kakcik gelap berubat, tengok lah, tak gelap, berlapak, dia tak jauh-jauh. Kadang kita ni kena pandai lah pilih kawan. Kalau nampak macam dia pelik-pelik sikit, pandai sepatutnya kaki kan. Kalau kita nak pergi juga, takut nanti benda nak kebercanggah lah. Kata apa, nak berjalan. Lepas tu makcik tu kan kena kenal dengan pakcik ya. Ya, bila kalau kita tak mahu sudah harus siang. Kalau di rawatan kita boleh cuba tengok lah dia menggunakan ayat apa. Kok kalau kata mantra ke dahir, wah semua hak pelik lah. Tiba-tiba dah seru, ha, ni dia pelik lah. Kalau dah, kalau macam sekadar dia nak baca ayat Quran, baca selawat dalam salat. Ya, tapi dia ada kat anak dia, dia tak ingat nak mati kat dia. Sehari dekat beribu, kadang kita pening nak jawab pun. Dia daripada set model pun dah sebab rasa nampak ni. Sarah pun dah kacau sikit-sikit. Ubat sarang kan? Makan ubat sarang? Tak, tak. Ada lah, tak ada yang ubat. Cuma kami minyak urut ada lah, minyak yang urut ni. Dia sambil tu? Tak ada, ambil lah. Kalau boleh minyak ni sapu ni. Kalau biasa belakang jadi sakit dan lemuh biasa. Ai betul juga saya cerah dulu kan. Kalau boleh tu tepat-tepat ada mesti sapu. Sapu buah minyak ni kalau minyak sapu lawan minyak ada minyak. Minyak kasturi. Kasturi ada lagi. Aku baru stok. Ini sama harga tu pula bang untuk kota. Ini buat tangan ni. Ini cara pakai dia buah di tapak tangan. Buat tapak tangan. Buat apa urat besar ni? 1, 2, 3 ataupun buat gelang alif lah. Lepas tu sabu, sedut, tahan, bus. Untuk tuan-tuan perempuan di rumah pun boleh juga. Kalau kot ada minyak kasturi tu batuk singa, cara pakai buh di tapak tangan ni. Urat besar ni 1, 2, 3. Sabu. Lepas tu sedut. Tahan, bus. 2, 3, 4 kali baru sabu di badan insyaAllah. Ini kalau kita nak keluar di rumah kan. 2, 3 kali ya. Tak ada soalan kita nak sedut sekali. Nak sedut sekali. Tak apa nak sedut lebih. Tak apa kalau rasa nak tenang sikit kita sedut. Lebih sikit sebab sunnah Nabi kan. Sunnah kita galakkan. Kalau hak ni dengan 2 kali 2 tu nampak. Ayah mana dah? Tak kasih ni satu ni. Minyak urut ni lah. Minyak urut ni tu. Minyak urut ni 1, 41 ringgit. 4 petang. 3 petang. Saya kena pakai kereta lah sebab saya sekolah tak habis lah tu. Nak kira bayar. Tuhan, dapat CV 2 lah. Lepas tu, bingung. Gurau je. 41 ringgit. 69 ringgit, 4 petang. 69 ringgit. InsyaAllah. Lepas tu cara mandi sama je lah. Minyak cara mandi sini. Cara pakcik buat sama lah. Cara dia sehari 3 biji limau. Limau ni belah di tengah lah. Perah dalam baldi atau besen. Garam ni pun setengah. Mandi selepas asak dalam pukul 5. Dia mesti masuk dalam. Ni makcik boleh curung kat sini. Macam mana? Makcik ni boleh curung kat sini. Tak salah. Tukar-tukar terlupa lah. Dia memang umat macam ni pun biasa lah. Atas ada salah satu faktor umat juga lah. Mudah lagi apa umat lah. Mudah lagi. Gagah lagi belajar lah. Tapi dia
tapi tak tahu apa malam-malam itu ada apa nak. Tapi ada ada dia kita di kamar. Ini kalau dah ada orang macam macam kau tahu ke buah minyak ni satu. Satu lawan arah. Ya insya-Allah kan. أعوذ بكلمة الله حكمة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد حسبي الله لا إله إلا هو عبدك وقلبك مشكور ولا حول ولا قوة إلا بالله. Siap lah. Apa jenis kita buat jual ni? RM69.4. Ingat lah nak bila ni. Ni sekejap balik tu lah. Nak balik-balik dulu ni. Dia anak kita kan ni. Dia orang ke situ je lah. Dia bawa mereka. Terima kasih banyak lah. WhatsApp di nombor 0109444771. Minta tolong seorang tulis sat, saya pin komen no. Cara dia WhatsApp di nombor tersebut 0109444771. Bagi salam pun cukup. Nanti dia akan keluar auto apa, auto auto reply lah. Dan borang auto reply tekan link, isi borang, ikut dia punya apa langkah seterusnya insyaAllah. Baik, masuk lah. Ini booking. Okey, baik. Baik, minta tolong korang tulis sat 0109444771. Assalamualaikum. Thank you.
Yang nak berubat ke apa? Ya. Jadi macam mana? Dia orang macam orang beritahu dia mengira jalan bagi anak dia yang konsisten dia bermain beritahu kadang kak dia kadang macam mana kak dia juga beritahu ini macam mana kadang dia kak dia mak dia bimbing dan bimbing dan mak dia. Sebelum dia suruh berubat mana-mana? Berubat ni selalu ni kebanyakan mimpi yang berkaitan dengan budak ni tentunya kalau kita dukung budak, menyusukan budak, salih, mengandung, ni boleh dikatakan apakah 90% adalah sakar. Biasa dengar dalam keturunan angkut ada biasa dengar dalam keturunan angkut ada keturunan bidan atau apa-apa memang perlu biasa dia pepek aku nasi cepat rais ada ada apa nasi kerap mesti biasa lah tiba-tiba bila masak sehari tu tiba-tiba tak rasa ni tak kuat ni tiba-tiba hari atau tadi ke boleh lah juga biasa basi tu lah masak aku basi lah juga ada tu ni saya cuba rukiah dia tengok apa tu depan tak apa. Ya Allah, aku datang sini berubat kerana Engkau, Ya Allah. Niat dalam hati kita berubat ini kerana nak berubat kerana Allah. Minta persembuhkan, Ya Allah. Sembuhkan untuk maknya. Mak niat dalam hati, ya. Niat dalam hati kita berubat kerana Allah. A'udzu bikalimatillahi minasyaitanir rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsy. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمة الله من الشر ما خلق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولي الله الذي نزل الكتاب وهو التوان الصالحين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضركما عسل شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qalam qalam jasad qalam ruh bismi tawakkaltu ala Allah. Hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق اسمه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقى قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يفعل ما يريد أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون سحر بباب لحاروت وماروت أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله يا الله يا رحمن يا رحيم شكا عليك مساكب وسكرة يا الله وقترك انجل جمدين يا الله أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله على النبي صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله توكلت على الله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اسمع ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اعوذ بكلمه الله التامه من شر ما خلق بسم الله ان ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين اعوذ بكلمه الله التامه من شر ما خلق بسم الله اعوذ بكلمه الله التامه من شر ما خلق ولا حول ولا قوه الا بالله عظيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو التولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو التولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ستر عش مسبول علينا وعين الله نازلة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائه محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وقدر الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا الله حفظنا وقوي كلام الله وأنت وكلام الله dengan berkat doa kalimah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah la ilaha illallah ala nabi sallallahu hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim
sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا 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 أعوذ بكلمة الله ختمت من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله ختمت من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله ختمت من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وخلق العرش العظيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو الأول الصالحين السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بلا خيرك يا حبيبي تشيل أصلا تنعم suami mimpi jumpa orang lama tak? Dia suami jumpa orang. Dia pun main mimpi dia pun bagi barang tu lah. Siti orang cik terima lah. Mak ada duk mimpi orang dulu-dulu? Ada. Ada dia pun bagi barang lah. Dalam mimpi tu? Tak ada lah. Mak tak ada yang tu. Ya. Tapi duk kerap mimpi musuh kan budak lah. Mimpi budak kerap lah. Memang salah satu tanda. Memang apa salah satu tanda saka lah. Salah satu tanda saka hak mimpi budak lah. Mimpi budak, satu lagi kalau ulak. Biasa mimpi ulak lah. Mimpi hak ulak ni jenis hak yang jaga kita. Bukan sepatutnya jaga lah. Mimpi ulak macam mana? Mimpi ulak. Mimpi ulak. Kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Yang buat cik tu tadi. Memang kena buat pemutih tak sakar. Selagi tak buat pemutih, tak boleh lagi teruk ni. Sebab dia besar di rumah kan. Macam jadi gangguan pelik-pelik, dengar bunyi pelik-pelik di rumah. Dia tak bunyi-bunyi ke tak ada ni lah. Tapi nasi kerap besi ni lah. Tapi bunyi lah, tak tahu. Jauh ni lah. Itu pun besar jadi dalam keluarga ni. Benda kecil, kita pun rasa nak besar. Jadi gaduh. Itu dalam buah dia. Dia salah satu faktor dia. Nak jual ni kata pun sekarang tuan daripada segi pasal anak mula benda kecil yang dia besar. Lepas tu dengan tuan ni macam tak apa, tak ada berani no. Sebelum ni biasa buka ada pengguguran ni. Hak anak-anak lain ada lah besok jadi buka. Ada jadi macam menuduh lambat dapat teknologi macam bila rasa macam lekat, lepas tu bila cek tak ada. Anak-anak. Benda ni kalau sakar ni memang akan kacau kandungan. Memang akan kacau. Banyak kes-kes kita pun macam dalam kandungan, tiba-tiba baby hilang, lepas tu berguguran. Main bilik kadang dia main tak tak pun, tak stabil. Sat main, sat tak main. Lepas tu bila main bilik, potong. Anak-anak boleh kacau. Benda ni memang kena putih. Kalau tak buat pemutih, memang akan teruk. Sebenarnya biasa buat pemutih saka. Tak bisa buat. Barang lama dah simpan lah. Oh, dah kering-kering lama. Oh, dah. Ya, tanam ni. Berapa tanam dia dah?
Untuk buat pemutih safar ni kena main dah relay, kena buat barang-barang dia. Barang dia perlukan kain putih 1 meter, boleh takut lupa. Boleh ikut tak apa? Kain putih 1 meter 5 meter 13 biji. Garam kesak 1 kilo. Lepas tu buat mayak minum. Malam tu buat barang? Macam mana? Macam dah masuk balikan. Oh, nanti lepas tu anak semua buang. Adik-beradik semua? Ya. Anak semua buang, hak mak. Adik-beradik lah? Ya. 3. Ada tak maksudnya anak lah? Anak pula ni. Kalau macam adik-beradik berapa orang? Adik-beradik buang. Semua dah lesa? Ya. Mereka dah jadi pek-pek tu. Dia hak ni dah buat pengutin dengan mereka sekali tu nak buatkan anak. Apa try tanya adik-beradik tu, setuju tak nak buat pengutin dengan anak? Jadi kalau bukan buat mungkin untuk orang. Kalau mak ni kita buat anak sebab anak-anak seorang apa? Ya anak ni jadi pun buruk apa? Anak dia buruk. Tapi dah ni anak-anak dia. Kalau dia ni nak senang, kita buat mak ni dengan anak-anak. Adik-balik semua buruk kan? Ya, tak kan. Semua duduk dekat tu? Dekat. Semua duduk dekat. Jadi kita perlukan tanah ni. Start daripada mak ni, semua mak genggam tanah tangan kiri. Niat, aku genggam tanah ini untuk diriku, sebut nama penuh. Untuk putihkan sakar. Lepas tu abang pun sama juga. Adik-beradik yang duduk jauh, tanya mereka setuju tak? Kalau mereka setuju, wakil kata dia. Genggam tanah. Niat, sebut nama mereka lah, wakilkan. Tanah tu buh dalam plastik yang sama, nanti buat main semua. Tanah tu ni, tanah. Tanah di mana-mana. Oh. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبي الله لا إله إلا هو. Untuk mandi ni start daripada esok kita buat mandi lah, mandi kiri balik dalam mandi kita. Cara mandi sehari 3 biji limau. Limau ni belah tengah. Perah dalam baldi atau besen, tubuh dalam segenggam. Bubuh yang apa itu? Lepas tu mandi selepas asak dalam pukul 5 atau 5 tengah lah. Mandi pada arah kibat. Mula mandi yasaru. Lepas tu ni buat mandi bilasan yang tak ada. Limau ni kalau boleh gosok-gosok di badan. Tempat mana hak sakit, hak lemah ni. Habis sudah mandi, kutip limau tadi terus buang dulu. Jangan bagi orang banyak. Sebab limau ni sedut besar, takut nanti akan terpias dengan orang lain. Habis mandi terus buang dulu. Kalau nak sehari sekali ke tak? Dah sehari sekali, tu buat hantar 3 hari. 3 kali asap. A'udzubillahi min syarri ma khalaq. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله أعوذ بكلمة الله من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين والله غالب على أمره يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضرك مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم صل على سيدنا محمد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ayat ni buat minum sama sama satu tidak kalau boleh buat untuk minum tu minyak kasturi biasa makan sama kalau boleh amalkan minyak kasturi. Tak kisah di mana-mana, tempat kami boleh jual. Cara pakai dah, buat dekat tangan lah.
Boh di tapak tangan, urat sah ni 1, 2, 3, lepas tu sapu, sedut, tahan, lepas tu putus. Cium, lepas tu sedut, tahan, putus. Buat 3-4 kali, tak kira berapa kali buat sah, lepas tu paku dekat. Kalau rasa macam tak lega, rasa macam dia nak habis sekian pelik-pelik, paku dekat. Barang clear lah, ayat tadi. Ayat ni. Okay. Garam ni segenggam. Bubuh limau 3 biji, garam segenggam. Sama juga, hari pertama, hari kedua, juga. Limau 3 biji, garam segenggam. Itu buat mandi, mengajak arah tegak. Nanti saya abang tarik nanti untuk kita buat putuskan dia. Nanti WhatsApp saya kata untuk rawatan putuskan satu. Nanti saya akan beritahu. Tak main apa-apa. Wakil seorang yang kita buat. Sebab kita nak buat ikhlas pemutus ni. Ikhlas pemutus satu orang. Ada seorang wakil yang tak apa. Daripada hak darah lagi sendiri lah. Kita yang dulu dah tak mungkin. Ada tak tu abang-abang lah. Abang, abang terima lah abang? Tak. Sebab tu mungkin dalam tu. Tu dengan tuan. Tu dalam tuan yang mungkin buat. Dalam hari ni. Dalam hari ni. Lima putih yang tak ada. Saya rukiah nampak lah hadam lama. Memang bila saya rukiah tu nampak memang ada hadam lama macam rumah tu kan. Rumah lama tu dia jelas orang. Rumah bersukar. Kami kena hati lah. Ini dah buah serangit orang betul. Baik, terima kasih lah. Untuk kalah insyaAllah. Nanti kami dekat dia pukul 2 pagi sampai di pagi 2. Tunggu balik dekatkan, lepas belakang ke rumah. Dia keluar, dia pergi makan dekat. Saya nak nanti dia, kalau tak pergi balik, dia pergi lepas masuk ke anak dia ke rumah. Saya ada pening. Dia pening kalau. Kami harga ni, produk saja kami buat harga. Tapi untuk rawatan ni ikhlas hati. Lebih minyak. Minyak apa tu? Ah, ni minyak urut. Kalau macam ada sakit badan. Minyak urut saya nak lah nak pakai badan. Haa, betul. Cara pakai dia buh di tempat hak mana sakit ni. Buh lawan arah jam. Ah, ni kami jual RM41, RM4 kupang. Berapa? Senang. Insya-Allah. Baik, kepada siapa yang ingin mendapatkan rawatan, sila WhatsApp di nombor yang tertera 010-9444-771. Cuma bagi salam saja insyaAllah. Bila bagi salam akan keluar auto reply. Dari mana keluar saja auto reply ni, terus tekan link yang ada di keluar tu. Dan insyaAllah kenapa buat masa ni mungkin lambat sikit untuk dapat rawatan sebab queue terlampau ramai, tuan-tuan. Harap daripada yang isi tu
dapat bersabarlah untuk menunggu giliran. InsyaAllah admin kita akan WhatsApp untuk bagi tahu bila boleh main, insyaAllah. Baik, saya rasa sampai situ sajalah kita pada malam ini, insyaAllah. Kut ada, kalau macam ada yang lagi teruk lagi, saya buatlah insyaAllah. Kalau ada lah yang ada kes-kes yang teruk lagi, insyaAllah. Sebab takut tak fokus, sebab tadi bila kita rawat, merawat pun duduk dengar bunyi merocul sebab mereka ada raya Cina kan. Oh, insyaAllah. Saya rasa sampai situ sajalah kita pada malam ini, insyaAllah. Semoga kita sentiasa berada dalam lindungan Allah, lindungan dan rahmat Allah, insyaAllah. Jangan lupa untuk sahabat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum.